Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rahman ya akramul akramin Allahumma ya akramul akramin ya Allahumma zurna bi hidayatik ya akramul akramin ya Allahumma zurna bi mardatik ya akramul akramin ya Allah أبدك اللهم اجعل هذا الجمعة مرحوما وتفرقا معصوما ولا تهفنا ولا معنا شك ولا محروما ولا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ونحن الخاسرين ربنا آتنا حسنة وفي الأرض حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم زدنا علما وفهما والحقنا بالصالحين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia, pada malam yang barakah. Pada malam Jumaat ini kita bersama-sama berzikir bersolat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tidaklah apa yang kita lakukan ini kecuali mengikut apa yang disarankan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa idza marratum bi riyadil jannah farta'u. Bila kamu lalu pada taman syurga, hendaklah kau berhenti mengambil faedah-faedahnya. Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, apakah taman syurga itu ya Rasulullah? Nabi kata hilaqul zikir. Zikir. Jadi halaqah-halaqah zikir itu digambar. Jadi para sahabat melakukan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Uzkurullaha dzikran katsira." Berzikirlah kepada Allah zikir yang banyak. Sebaliknya apabila orang tidak berzikir dengan banyak, maka ditakuti ditimpa penyakit munafik. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orang munafik itu berada di bawah neraka. Di antara sifat munafik, wa idza qamu ila salati qamu kusala. Bila dia bangun untuk sembahyang, bangun bermalas-malas. Kenapa kita bangun bermalas-malas? Cuba makan lapar, bekerja kita makan kan. Bermalas-malas ni gambar kita tak suka. Bermalas-malas ni kita malas nak buat sebenarnya, tapi buat je lah. Kita tak buat kan, kalau susah pula dalam kubur tu. Kita tak ramah benar nak buat, tapi kita pun ada iman juga. Kalau tak sembahyang kan, berdosa kita tahu balasan dia, tak berani kita. Orang meninggalkan sembahyang, kepala dia dipecah dalam neraka. Kita tahu, tak berani kita. Tapi bila nak sembahyang, malas pula rasa. Bermalas-malas kita. Kenapa? Tak ramah. Kita tak ramah, satu tak ramah, maka lah ambil lah kita buat. Cuba ramah. Oi, bekerja kita. Siapa nak pergi rombongan percuma free? Nombor satu nama kita. Contohlah. Benda yang kita suka tu kita kerja. Jadi bila kita melakukan benda bermalas-malas, maksudnya kita tak ramah. Maka tak ramah ibadat bermaksud hati tidak suka pada Allah Subhanahu wa taala. Satu benda yang pelik, kita tidak suka pada Allah Subhanahu wa taala, benda yang pelik. Ada benda yang pelik pada hakikat dia. Siapa isteri yang tak suka kepada suami dia? Siapa anak yang tak suka kepada ayah dia? Siapa pekerja yang tidak hormat kepada ketua dia? Sebab apa? Sebab isteri yang menghormati suami dia, sebab suami dia yang memberikan nafkah dan sebagainya. Anak yang menghormati ayah dia, sebab dia bilang ayah dia yang membesarkan dia, mak dia membesarkan dia. Tetapi kita mengetahui Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, siapa boleh sangkal siapa yang tak beriman dia. Siapa yang tak percaya Allah Ta'ala menjadikan dia? Siapa boleh menafikan Allah Ta'ala yang berikan dia rezeki? Semua itu tertulis dalam Al-Quran.
Allah Ta'ala beri kita rezeki, Allah Ta'ala beri kita sehat. Tidak ada siapa yang menafikan. Sebab itu dia ikut logik dia, rasa kasih kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi kita tidak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk taat, untuk mengadap hati kita kepada Allah, untuk hati kita memandang kepada Allah. Apa makna berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Tidaklah makna berzikir kepada Allah kecuali hati kita pandang kepada Dia. Itu maksudnya. Memandang kepada Dia, ingat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi bermaksud apabila kita tidak suka ibadat, bermaksud kita tidak suka nak pandang Dia. Habis kita suka apa? Ingat pada dunia, ingat perhatian semangat kita. Siapa yang boleh menafikan Allah Ta'ala bagi dia sehat? Kalau siapa menafikan, murtad dia. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka tidaklah kita tidak suka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kecuali dalam diri kita ada satu kejahatan yang Tuhan letakkan dalam diri kita, yang mana kejahatan itu perlu kita tarbiyah, perlu kita didik sampai mati. Kejahatan sangat membantah untuk taat pada Allah, untuk hampir pada Allah, untuk cinta kepada Allah, pandang kepada Allah, untuk sebut Allah banyak-banyak, dia membantah. Banyak bona pula keriki dia kata, dah itu tak tahan gitu. Betapa jahatnya nafsu. Kenapa Allah Ta'ala letakkan nafsu yang jahat pada diri kita? Untuk kita mujahadah. Maka kita orang yang hebat. Hadis Nabi SAW menyebut orang yang itu umpama pahlawan perang di medan perang. Dalam keadaan orang gugur ataupun kalah ataupun tidak berperang, takut dan sebagainya, kita berada di tengah-tengah medan perang. Bermaksud orang yang sanggup berzikir kepada Allah dalam keadaan manusia yang lalai. Bermaksud kita berjuang dengan nafsu kita. Nafsu kita semua sama. Bukan dasar semua sama. Bila Allah Ta'ala menyebut inna nafsa la'ammaratun bisu, sesungguhnya hawa nafsu itu persangatan mengajak kejahatan. Semua umum manusia. Kecuali kita tarbiyah dia, mujahadah dan sebagainya. Bersabar kita. Itulah nama mujahadah. Itulah nama mujahadah berzikir. Kalau tidak ada kepayahan, maka itu seumpama makhluk-makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mereka berzikir kepada Allah tanpa kepayahan. Pokok, gunung ganang, matahari, bulan, dia berzikir kepada Allah tanpa mujahadah. Tak ada mujahadah. Allah Ta'ala berfirman Quran, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Tidak ada sesuatu yang Tuhan jadikan kecuali mereka itu bertahmid, bertasbih pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan tasbih sifat mereka. Tak ada mujahadah. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Cuma kamu tak faham tasbih dia. Pohon-pohon ini, batu-batu ini semua bertasbih pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pokok-pokok semua bertasbih pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cuma kita tak faham tasbih dia. Dan mereka bertasbih. Sebab apa mereka bertasbih tambah susah? Mereka bukan mukallaf. Yang mukallaf ni dua saja, jin dan manusia. Apa maksud mukallaf? Boleh nak buat. Mukallaf ni berat. Taklif tu diberati. Ditaklif dengan salat, ditaklif dengan puasa. Kita ditaklif dengan perintah-perintah yang wajib, maka wajib kita taat. Kita ditaklif dengan perintah sunat, sunat kita lakukan. Jadi kita ditaklifkan dengan hukum yang 5. Katakan, itu nama dia manusia. Jadi kalau kita ni mampu taat,
Alam ini, kita sebut dahulu, alam ini selain jin dan manusia, alam ini ma'rifat kepada Allah, alam ini ma'rifat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua-dua ini, alam ini ma'rifat. Alam ini ma'rifat kepada Allah, bermaksud alam ini sangat mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, ta'zim. Matahari itu ta'zim kepada Allah, bulan itu ta'zim kepada Allah. Sehingga Nabi mengatakan, aku tahu ketika mana bulan itu sujud, betapa gemetarnya dia kepada Allah. Dalam hadis Nabi sebut begitu. Sehingga aku mengetahui betapa gemetarnya bulan ketika sujud kepada Allah. Bermaksud alam ini menta'zimkan Allah Subhanahu wa taala. Mereka mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama kata seluruh makhluk ini ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seluruh makhluk ini ma'rifat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Mereka berbangga-bangga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan guru Syekh yang datang baru ni, Syekh Fatih Hijazi, dia menceritakan tentang apa? Dia bercerita tentang rahsia Nabi naik ke langit. Kenapa Nabi naik ke langit? Isra dan Mi'raj ke langit. Maka ada seorang ulama katanya mengatakan bahawa di antara langit dan bumi ada dialog saling bangga-membangga. Langit dan bumi berdialog, mereka berkata, wahai bumi, kata langit. Kenapa? Kata langit, kami dah tempat-tempat malaikat beribadat. Langit pertama, malaikat rukuk. Langit kedua, malaikat sujud. Langit ketiga, malaikat duduk di antara dua sujud. Langit seterusnya qiyam. Jadi tidak ada satu tempat di langit itu kecuali di situ tempat sujud para malaikat. Dan amalan-amalan yang baik semua naik ke langit. Maka langit berbangga diri dia dengan bumi. Sedangkan kamu wahai bumi, tempat manusia bermaksiat. Sedangkan kamu wahai bumi, tempat manusia berbunuh-bunuhan. Maka langit berbangga dengan bumi. Langit mengatakan kami tempat-tempat yang mulia, para malaikat ibadat, tidak ada maksiat di langit, kata malaikat. Maka bumi jawab, ada habis cakap dah? Dah lagi. Maka bumi kata, dalam perut kami adanya para anbiya, termasuk Sayyidul Mursalin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam perut kami adanya kekasih Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad SAW. Terdiam langit, tak ada jawab. Kalah. Waktu dia kalah. Maka tahulah langit betapa beruntungnya bumi. Sebab di manakah pandangan Allah Subhanahu wa taala? Pandangan Allah Taala pergi ke mana? Apakah Allah Taala memandang kepada dunia? Apakah Allah Taala memandang kepada syurga dan sebagainya? Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kepada makhluk. Dan apabila Allah Taala memandang kepada manusia, Allah tak pandang kepada hati manusia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hadis ini melihat rupa paras kamu, jasad kamu, tetapi Allah Ta'ala melihat hati kamu. Bagi orang yang memahami hadis ini, Masya Allah, maka bersegera menyediakan hatinya untuk dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekiranya kekasih memahami makna kekasih, maka dia tahu bila kekasih memandang, maka bersiap-siap bergincu dia ini pula. Oh, ada orang datang bintang ke? Ada kekasih nak melihat, dia pun mula menyiapkan diri dia. Jadi apabila kita tahu Tuhan nak pandang, Tuhan pandang muka kita, senang berbandak air semua. Kena berbandak semua ni. Allah tak nak pandang muka kita. Kalau Tuhan nak pandang muka kita, kalau Tuhan nak pandang baju kita, mungkin lawa-lawa baju kita. Kalau Tuhan nak pandang rupanya Tuhan tak.
suarikum, Tuhan tak nak pandang rupa paras kamu, Tuhan tak nak pandang jasad kamu, walakin yanzur ila qulubikum, tetapi yang Tuhan nak pandang hati kamu. Jadi hadis ini kalau kita faham, kita sedia kan bermaksud kita tidak faham. Sudah ada yang menakutkan kita, Tuhan itu tidak bernilai pada pandangan kita. Beritahu itulah khabar. Masya Allah. Ya. Allah Ta'ala nak pandang kita. Ya. Maka Allah nak pandang hati kita saja. Maka tidak akan sepatutnya kita menyediakan hati kita untuk dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita tidak bersedia, tak ingin bersedia, tak faham maksud untuk bersedia, apa maksud? Malih kan, tak malih tak masuk ya. Betul. Malih yang penting Kalau tak faham maksud Tuhan memandang kepada kita, kita peduli. Maksudnya kita tidak mempedulikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak macam itu. Itu tahu tu. Kalau orang nak pandang, okey. Kalau ketua nak pandang kita, okey. InsyaAllah tu. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut walakin yanzur ila qulubikum, Tuhan nak pandang hati saja. Jadi apabila Tuhan nak pandangan hati kita, maka apa persediaan untuk kita dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Memandang kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maksud ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala telah sebut dalam Quran, Quruni adhkuru, kata sahabat Nabi. Dalam Al-Quran ada satu ayat Al-Quran. Dalam Al-Quran ada satu ayat. Sekiranya tak ada ayat Quran seperti ini sahaja, memadailah kemuliaan Al-Quran itu. Kalau tak ada ayat Al-Quran yang banyak itu, satu ini cukuplah kemuliaan dia. Apa ayat dia? Fadhkuruni adhkurkum. Ayat ini dipahami oleh para sahabat dan dipahami makna ubudiyah pada Allah. Apa ayat dia? Fadhkuruni adhkurkum. Engkau ingat kepada aku, kata Allah Ta'ala, aku ingat kepadamu. Kepada aku akan pandang kepada kamu. Ketika mana kita memandang kepada Allah Ta'ala, ketika mana kita ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka ketika itu confirm Tuhan pandang kepada kita. Itu janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah Ta'ala tidak mengingkari janji. Itu janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka berzikir pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka para sahabat itu berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga diriwayatkan dalam satu riwayat betapa bersungguhnya para sahabat itu berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga dia mengatakan para sahabat itu yang bergoyang ketika mana ditiup angin yang kencang. Itu riwayat hadis dia. Boleh cek pada tuan guru Google. Nama dia Syekh Google. Ya. Dalam hadis menyebut para sahabat Nabi itu ketika mana berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mereka bergoyang badan mereka itu umpama pohon yang ditiup angin yang kencang. Maksudnya pada persangatan berzikir pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan dalam hadis menyebut apa? Tidak ada satu amalan yang paling kita suka di akhirat nanti, sebagaimana kita suka melihat dalam catatan amalan kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sama ada secara berjamaah ataupun bersendirian. Dua-dua ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak berzikir secara ramai, ada kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa iza zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi.
sekiranya orang itu mengingati aku dalam dirinya, orang tak nampak kita lewat mantum macam ni, ingat Allah lah, tak dalam tu kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ataupun ya Allah, ya Allah, ya Allah. Orang lain tak nampak, kita dalam saja, itu bermaksud kita mengingati Allah dalam diri kita. Maka apa kata Allah Taala? Zakartuhu fi nafsi. Aku sebut Allah itu dalam diri aku, tanpa diketahui oleh malaikat. Masya-Allah, tak hebat ke? Tak terasa ke kita kebahagiaannya ketika mana kita mengingati Allah Subhanahu wa taala seorang diri? Ketika itu Tuhan janjikan, aku ingat kamu dalam diri aku. Kita diingati oleh siapa? Subhanahu wa taala. Idza fi nafsi, sekiranya dia ingat aku dalam dirinya, aku sebut Allah itu dalam diri aku, kata Allah Taala. Itu sudah memadai. Wa kafa billahi hasiba, sebenarnya. Wa idza zakarani fil malak, sekiranya orang itu menyebut nama aku di khalayak yang ramai kita. Zakartuhu fil malak khairun minhu. Aku akan sebut namanya di khalayak yang lebih ramai daripada Allah, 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 Allah. Allah Ta'ala menyebut nama kita di khalayak malaikat yang lebih ramai. Nama kita disebut di langit. Nama kita disebut di langit. Nama kita dikenali oleh malaikat. Itu yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang berzikir, apa janji Allah? Aku akan sebut namanya di hadapan malaikat yang lebih ramai. Itu disebut dalam hadis Nabi SAW, hadis yang sahih. Apa jadinya apabila nama kita disebut oleh malaikat? Maka nama kita disebut. Bila satu masuk, kita kesusahan, kita ingin mengharapkan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dikatakan dibawa oleh malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah Taala mengetahui, tapi dibawa malaikat bawa doa kita. Maka Allah Taala bawa doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah Taala mengetahui. Maka bila malaikat bawa, malaikat tanya, wahai malaikat, ini permintaan siapa? Ya Rabb, hadza sautun ma'rufun min abdin ma'rufin. Sautun ma'rufun. Bila kita banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Taala sentiasa menyebut nama kita di hadapan malaikat, itu yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu fadilat ulama ada tahu, fadilat kita berzikir secara berjamaah. Ada fadilah dia. Ya, ada ulama kata lebih baik. Ada fadilah dia. Ada ulama kata kelebihan berzikir secara berjamaah. Ada fadilah dia. Disebut-sebut oleh malaikat. Dan satu ketika kita ingin berharap kepada Allah dengan doa, maka doa kita dibawa ke hadapan Allah dan Allah Taala mengetahui, tapi Allah Taala bertanya, doa siapa wahai malaikat? Malaikat mengatakan, ya Rabb, hadza sautun ma'rufun. Ya Allah, suara ini suara yang kami kenal, min abdin ma'rufin, daripada hamba yang dikenali. Apabila kita jarang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dah sah barulah kita berdoa. Wah, ke atas Allah Ta'ala tanya, siapa yang berdoa wahai malaikat? Dia kata, ini suara yang kita tak kenal ya Allah, daripada hamba yang kita ya malaikat. Jarang sebut nama dia. Jadi itu di antara kelebihan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan kita dan Allah Subhanahu wa taala beri kekuatan kepada kita, Allah Subhanahu wa taala beri kefahaman kepada kita dan dapat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cinta, mahabbah dan sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah.